Assalamualaikum dan salam sejahtera kepada member-member ABC. Okey, di sini saya akan mengajar bagaimana membeli barang di 168.com dan create member di sistem logistik ABC Cargo. Okey, kita login ID dulu. Okey, dia akan terus pergi ke main page. Kadang-kadang dia akan pergi untuk update information tu. Kita boleh klik 168 saja. Okey, kita search barang untuk pembelian. Okey, kita beli barang ni. Barang ni minimum 3 quantity. Okey, kita right click boleh translate English lah. Sebab saya dah buat auto. Okay, minimum 3. Kita select 3. Jika letak di purchase and order, dia akan simpan di basket lah. Okay, kita letak simpan di basket. Kita buat mouse sekali pembelian. Jika satu saja, dia tu akan terus pergi ke link Alipay. Okey, ini quantity satu saja. Okey, kita continue shopping. Okey, barang yang tadi kita pilih dia ada duduk di basket lah. Purchase order kita ni. Okey, kita nak buat settlement untuk mouse ni dulu saja. Kita hanya klik di barang kita yang hanya nak bayar. Okey, kita submit order. Di sini ada dua invoice yang berlainan lah. Seller yang berlainan. Jika submit order, dia akan takkan link terus ke Alipay. Dia akan pergi simpan di pending payment. Okey, successfully submit. Jika nak pergi ke pending payment, kita klik saja 168.com ni. Dia akan pergi terus ke main page. Okey, di kotak sini sebelah kanan 65 ni ialah biasanya pending payment. Kita klik. Okey, pending payment. Need to be delivery ni jika dah bayar tapi seller tak ship lagi. Jika duduk di sebelah sini mesti confirm dah bayar. Okey, dah selesai pembayaran tapi seller tidak ship lagi. Jika to be received ni biasanya seller dah ship barang ke warehouse, akan dapat WB number. Di situlah nanti kita nak ambil WB number untuk create shipment di sistem logistik ABC Cargo. Okey, kita buat payment terus. Kita klik saja payment ni untuk hantar satu-satu invoice ke ABC Cargo. Dia akan link terus ke Alipay. Okey, jika nak translate, boleh translate juga. Okey, find summary to pay sebelah atas kanan. Kita find terus summary to pay. Okey, di sini friend account ni nanti Amian akan bagilah. List message ni kita letak nombor ahli kita sendiri. Okey. Lim ni saya letak nombor ahli lah. Ok, ni kod yang keluar di sini. Ok, kita please pay him. Kita hantar terus. Ok, tanda hijau kiranya berjaya. Berjaya dihantarlah kepada akaun Alipay IBC. Nanti akan screenshot hantar ke admin IBC untuk buat pembayaran IBC. Okey, dekat sini saya nak ajar macam mana kita nak ambil payment number lah. Apabila payment dah selesai dan seller dah ship kepada warehouse ABC.
Okey, di sini main page 168.com. Kita klik di sebelah kanan ni, translate. To be received ni biasanya akan to be received, biasanya seller dah ship lah, akan ada maybe number. Okey, kita klik. Okey. Di sini to be received ada item, 4 item. Jika to be delivery, barang yang seller tak ship lagi. Ini penny payment yang jika pembayaran tak buat lagi lah, dia akan duduk di penny payment. Dia refund. Okay, to be receive ni kita check lah logistik number untuk item ni. Okay, logistik company dia Yuanton Korea. WP number dia 6000 ni. WP number ni yang penting untuk kita trace barang di warehouse bila dah sampai. Ini tracking yang seller dah hantar. Dia hantar 20 bulan. Okay, tak sampai lagi ke warehouse. Okay, next akan sampai. Okay, kita masuk ke sistem logistik ABC Cargo. Untuk kita nak create VIP number lah untuk shipment ke Malaysia, kita login dulu username semua. Okay, kita create transport ni untuk kita nak create shipment lah. Email transport, kita punya detail-detail transport semua barang yang kita ship. Kita create VIP dulu. Okay, ni reception ni nama semua. Okay, kita ship terus. Nak create ship mana. Okay, kita boleh klik untuk savekan alamat ni. Nanti tu senang lah. Oh, sebab saya dah buat dah. 076 dah nak ada. Kita tak boleh nak pilih 076. Kita mesti dash. Okay. 076-4. Black kali yang keempat. Jika yang black kali pertama, 076 saja. Jika kedua, 076-1. 76 ni ialah nombor ahli lah. Okay, kita boleh pilih Skynet semua. Dapat. Shipping ni untuk sea freight. Okay, kita pilih Skynet lah. Nanti kita klik untuk savekan semua alamat lah. Okay, Express Company ni Korea Company lah. Korea Company lah yang nama Yuanton Korea ni. Kita ambil nama dia. Kita pilih ada ke dalam. Okay, ada. Tracking number adalah WP number ni. Kita ambil. Copy ya. Kita paste. Okay, item name ni barang apa? Barang apa yang kita beli ni? Macam ni, bag laptop. Kita boleh bag saja. Quantity 1. Okay, kita klik add terus. Okay, kita klik add. Nanti akan terus pergi ke bawah lah. Okay, ni contoh yang bila dah kita add, dia akan letak di sini lah. Storage ni, kita untuk kita tengok barang, kita klik sini nanti akan boleh tengok barang kita yang dah sampai di warehouse. Status kira tak sampai lagi. Okay, ini alamat yang nak hantar, kita boleh ubah dulu lah. Jika nak ubah, jika ada tersilap. Yang kita dah confirm betul-betul, hanya combine nak 4 WB ni saja nak combine. Kita terus klik confirm.
Nanti admin akan ambil lah. Jika empat saja, kita klik confirm. Okay. Alright. Di sini nanti akan keluar berat lah. Berapa berat. Jika dah dapat berat nanti, boleh bayar di OK. Okay, di sini contoh dah ada berat dia 12.4 kg. Okay, dah pick. Wearing dah complete. Saya yang complete ni, saya dah dapat number ke tracking lah. Tracking number pun dah dapat. Baby number. Okay, di sini. Wait. Okay, berat lah bila kita dah confirm. Bila kita klik storage, okay, kita boleh tengok barang kita di biasa cargo lah. Okay, di sini BB number ni ialah tracking number daripada China ke Malaysia. Kita boleh inquiry terus. Okay, kita tengok. Okay, tak sampai lagi. Okay, di situ saja. Nanti saya akan ambil lagi bagaimana nak create lebih. Okay, terima kasih.